Hari ini merupakan hari yang bersejarah di mana kita akan melancarkan satu produk serta mod perjalanan yang baru bagi pelancong untuk melancong ke dan juga dalam negeri Perak, iaitu Package Real Tourism. Inisiatif ini telah dibangunkan oleh Tourism Perak dengan kerjasama Tourism Malaysia, Kereta Api Tanah Melayu Berhad atau KTMB, pihak berkuasa tempatan PBT dan agensi-agensi pelancongan yang terpilih bagi memberikan pengalaman untuk semua menoraka keindahan dan juga warisan di negeri Perak. Untuk makluman semua, pembangunan package Real Tourism ini adalah rentetan daripada perlaksanaan kempen Tahun Melawat Perak 2024 yang berperanan bagi mempelbagaikan lagi produk-produk pelancongan sedia ada di negeri Perak bertemakan Promising Perak Tahun Melawat Perak 2024 diatur untuk merancakkan lagi dan juga merancakkan semula sektor pelancongan negeri Perak selepas COVID-19. Tahun Melawat Perak 2024 akan menjadi gerak kerja serta fokus kepada kerajaan negeri bagi menjadi batu loncatan kepada pelaksanaan Tahun Melawat Malaysia. Kerajaan negeri yakin dan percaya bahawa negeri Perak akan menjadi destinasi pilihan utama pelancong yang menawarkan eko-pelancongan, kebudayaan, warisan dan gastronomi yang mempunyai keunikan tersendiri berbanding dengan negeri-negeri lain. Walaupun pada asasnya Tahun Melawat Perak 2024 ini, negeri Perak telah berkongsi dengan negeri-negeri lain. Namun negeri Perak tidak melihat negeri-negeri ini sebagai pesaing. Sebaliknya, negeri Perak berusaha untuk menjalinkan kerjasama dengan negeri-negeri ini untuk merancangkan lagi industri pelancongan serta meningkatkan kedatangan pelancong ke negeri masing-masing.